Keupayaan dan kelancaran tadbir urus merupakan elemen terpenting dalam membendung penyebaran COVID-19. Atas dasar itu, kerajaan melancarkan aplikasi MySejahtera untuk memastikan keberkesanan pengurusan penularan virus berkenaan dalam negara. Ia setanding dengan aplikasi yang digunapakai negara maju. Aplikasi MySejahtera dibangunkan menerusi kerjasama strategik antara Kementerian Kesihatan dengan Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi. Juga Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia, Majlis Keselamatan Negara serta Unit Pemodenan Tadbiran dan Perancangan Pengurusan Malaysia. MySejahtera telah diuji menerusi projek rintis yang dilaksanakan di beberapa lokasi di Malaysia. Dapatan daripada projek rintis itu amat memberangsangkan dan dengan itu mendorong kita untuk memperluaskannya ke seluruh negara. Beliau berucap pada majlis pra pelancaran aplikasi MySejahtera di Putrajaya. Aplikasi dimuat turun secara percuma itu juga antara lain membolehkan orang ramai mendapatkan maklumat berkaitan COVID-19, panduan melakukan penilaian kesihatan kendiri dan mengenal pasti lokasi hotspot COVID-19.